sini saya nak mengingatkan kepada kerajaan negeri, dalam kita berusaha untuk mencari sumber-sumber hasil negeri untuk kerajaan negeri Pahang, saya harap segala elemen-elemen berkaitan dengan kelestarian, berkaitan dengan alam sekitar ini perlu diberi keutamaan juga. Dalam pada itu, saya percaya negeri Pahang satu negeri yang begitu besar, begitu bertuah kerana pelbagai tempat-tempat tarikan telah terdapat di negeri Pahang ini. Kita ada bukit-bukit yang cantik, kita ada pulau yang begitu cantik dan taman-taman yang boleh kita rasa bangga terdapat di negeri Pahang. Dalam pada itu, saya harap dalam kita memajukan negeri ini, kita perlu menjaga hasil-hasil mahsul kita, alam khazanah alam sekitar kita ini sehingga ke anak cucu kita. Dan kita tidak boleh berkompromi dalam hal ini. Kawasan-kawasan bandar juga perlu dipercantikkan dan diperbersihkan. Kita tidak mahu adanya usaha untuk mengekalkan alam-alam sekitar, tetapi di bandar kita mempunyai satu kawasan yang kotor dan yang tidak bersih. Dan ini saya harap perlu diberi perhatian yang wajib kerana ini adalah keperluan dan kehendak segi agama Islam kita. Dan sebab itu saya apabila balik ke Pahang nanti, bermulai bulan Februari nanti, saya akan melawat setiap daerah, setiap bandar supaya menentukan kawasan-kawasan bandar ini berada dalam keadaan yang bersih dan sehat. Kita tidak mahu adanya segala penyakit terdapat di negeri Pahang ini.